TV3, stesen televisyen nombor satu negara, kini menginjak usia 38 tahun. Sejak beroperasi pada 1 Jun 1984, TV3 menjadi pilihan utama rakyat Malaysia yang mahukan kandungan program berkualiti dan terkini. Pelbagai rancangan hiburan keluarga diterbitkan satu masa dahulu dan pernah menjadi program popular dalam sejarah TV3. Antaranya adalah Sinaran Pasport Kegemilangan ialah sebuah pertandingan mencukur bakat dalam bidang seni dari seluruh negara. Kali pertama disiarkan adalah pada tahun 1994. Selebriti Syamsul Gau-Gau muncul sebagai juara pada musim pertama. Gau-Gau bau dia. Format rancangan Sinaran Pasport Kegemilangan memfokuskan genre komedi, lakonan dan nyanyian. Antara lain yang dicukil bakat mereka menerusi program ini ialah Wahid, Ilya, Hamdan, Lan Pet Pet, Samsul Apek dan ramai lagi. Pop Quiz ialah rancangan permainan hiburan interaktif Malaysia yang disiarkan dari tahun 1992 hingga 2005 dan telah bersiaran sebanyak 20 musim. Program ini memberikan informasi dunia hiburan tanah air dan antarabangsa. Azni Nawawi bersama Rina Han merupakan pengacara asal Pop Quiz dan ia pernah juga dihoskan oleh beberapa selebriti popular lain. Misteri Nusantara menemui peminat pada tahun 2003 dan pernah mencecah rating sebanyak 3.11 juta penonton. Misteri Nusantara diterajui oleh Zainal Arifin Ismail sebagai pengacara menjalankan penggambaran di sekitar Malaysia dan Indonesia. Program ini mengupas topik misteri dan mistik yang selalu diperkatakan oleh masyarakat kita. Dalam banyak-banyak rancangan terbitan TV3 dahulu, yang mana satu menjadi kegemaran anda?